actually yang pahit sebenarnya kebanyakannya sebelum kita lancarkan era, before all of you started coming in. Because masa tu I ingat lagi, I terpaksa bermesyuarat dengan sales department supaya kita boleh dapatkan iklan. Because that was still part of my responsibility as program manager kan. So dia kata okay, I have to talk to the sales team. Rata-rata semuanya kata stesen ni takkan laku. So tiap-tiap malam I balik rumah, I tidur, I frust. You know, sebab I kata kenapa dia orang kata stesen ni tak boleh laku. Semua panggil masa tu era belum launch lagi, tapi semua kata alah ni stesen kampung ni, tak ada orang yang nak dengar. So in the end I sampai bergaduh dengan the sales team dekat Astro Radio tu. I kata tak apa, you tak nak jual, I will go out and I will try and find clients. Dia kata okay, be my guest, pergilah. So I pergi. I pergilah kepada satu jenama jeans yang terkenal ni. Memang terkenal satu dunia. Okay. So I went, I spoke, I sat down with the manager, this lady. But I kata okay, we're going to launch this new station. If you listen 103.3 right now, sebenarnya dia punya siaran ujian is on already. You can listen to it. This is our concept, this is our format. These are some of the people yang akan jadi kita punya barisan penyampai, barisan personality. Lepas tu dia dengar I punya pitch and all that semua. But I kata okay, I kata so we want to invite you to become, you know, one of our early advertisers lah, sebab akan dapat discount yang memang really good discount lah, you know. You can get berapa banyak airplay, spot play, you know, during 1 week, tapi it only cost you 50% of that. Terus dia kata tak payah. I said why? Dia kata tak apa. Dia kata stesen Melayu rata-ratanya actually yang dengar stesen Melayu cuma akan beli Fab dengan Colgate sahaja. Dia cakap macam tu tau. Oh, I rasa macam satu tamparan hebat yang I kena dekat muka I. Bukannya sekali, dua kali kena. And then sebab I kata dua kali tu sebab dia kata first, dia kata yang dengar stesen Melayu hanya boleh mampu beli Fab dengan Colgate. Lepas tu dia kata anyway, kita tak nak pendengar-pendengar radio macam ni pakai jeans kita orang. Biarlah dia orang pakai Wrangler. Dia cakap macam tu. I takkan lupa. Okay, fine. Alright, tak apa. Of course, 2 years later, bila kita punya jumlah pendengar dah naik 6 juta in just less than 2 years, dia datang advertise lah. But before that, memang teruk lah. I kena telan lah. All these things yang orang cakap, orang lontar kata, ni stesen kampung, stesen tak laku, stesen rock kapak and all that semua. So, okay, tak apa. I telan je. And then I went to FAM. Sebab masa tu I nak jadikan era stesen rasmi. Sebab masa tu tak ada lagi status stesen rasmi untuk liga-liga, mana-mana liga dekat Malaysia lah. So I wanted to go for that. I pergi meeting dengan presiden. I pergi office dia dekat Kelantanjaya or something like that. Dia kata tak apalah, it's okay. Sebab stesen you pun bukannya launch lagi pun. Right now it's okay. It's not, we don't think radio can work. Cakap, especially radio Melayu. Dia kata, everybody's listening to English radio anyway. Wah, lagi satu tamparan hebat yang kena. Apa tak apa. For the first 8 months, 10 months, itulah yang I kena telan. Mana-mana I pergi, dia kata lah, stesen Melayu, stesen kampung. Especially from our own colleagues in sales. Masa tu, I memang darah I menyirap lah kan. Because I'm like so angry. Like, we are working together under the same roof, same company. Kenapa you tak ada kepercayaan langsung pada satu stesen Melayu ni? Tapi Kut Siam membuktikan benda tu. I think because the more orang kata stesen ni takkan laku, the more I went out of my way to make sure that dia akan berjaya lah. You know, and I did everything you guys did. I pun naik panjat dinding, letak banting, you know. I mean, I did everything that you guys did as well. I didn't want to be boss yang duduk kat dalam, you know, atas kerusi empuk and then just give orders to people kan. Dan juga cara kita mempersembahkan radio lain daripada yang sebelum itu. And of course it's a format radio. Dan mana ada tiba-tiba barisan personality era boleh jadi cover magazine berkali-kali. Kan? How many times you know we were on covers of magazine? Pasal wujud pula, unheard of. Selalunya artis dengan pelakon sahaja. Pasal wujud pula sejak dari itulah, kalau tak silap wujud pula anugerah untuk penyampai radio. Sebelum tu tak ada kan, Kusia kan? Betul. Anugerah Suri Angkasa je lah. That was the only one. That was the only one. Kan? And Anugerah Era very quickly within the first year itself dah jadi dia jadi top 3 award in the country. One of the top 3. AIM, AVP, Anugerah Era. These 3 were the 3 yang orang nak tengok dekat TV masa tu. I remember the first time kita nak bagi tiket sebab kepercayaan kita orang masa tu, our belief was that okay, kita tak jual tiket. Yang ni kita bagi percuma. Ingat tak orang kejar squad pro 2. Orang telefon kita memanjang tak habis. Orang yang kita tak jumpa 10 tahun tiba-tiba call, ada tiket tak? Tiket tau untuk Anugerah Era. You know, people naik genting. Gila. It was madness. Kita introduce Feratik kan. Lagi Feratik. Yes, Feratik. Feratik siapa yang cipta perkataan tu?
kita dalam meeting, saya rasa dalam meeting. It was fanatic era agak kita tukar. Yeah, it was brainstorming. It was fanatic. Me, guys. Was it? No, it was me. It was me. I said, are you sure you were not on the way at that time? No, I was on the way. Eh, aku buat power cam dulu. Tak ada. Kita, oh, thank you. That was mine. Okay, you know what? Waktu tu, kan? I remember. No, you remember. Okay. Sebab kita cakap, kita nama kita Era. Diorang adalah fanatic. Yes. So Fanatic. Kat situ start Fanatic. Do you remember our process of brainstorming? I akan tulis dekat atas board tu, kita akan memanjang bagi sampai 30-40 nama sampai kita buat proses sampai meeting. Yes, saya nak claim, saya nak claim satu anugerah. Saya menamakan Squad 22 Era. Yay. Okay, alright. Yes, ini bukan David punya. Tapi kenapa you all tak bagi I award untuk bos yang paling kuat bekerja? Okay, korang bagi award. Bos yang paling tekun. Okay, tengok nama ni. Bos paling tekun. Best boss. Yes. Best boss. I bawa balik. I bawa balik terus. Korang ingat tak siapa Squad Pro Daerah percubaan? Siapa? Siapa? Sebelum adanya. Tak. Sebelum adanya. Apa vehicle sebelum adanya anggota Squad Pro Daerah, saya dengan Silen yang both of you first kali trivia, kita saya driver di di UPM, jalan masuk UPM tu yang apa pengembaran iklan rokok tu kat tepi. Ah kan. Saya dengan Silen berhenti kat situ dan kita buat panggilan ke studio, mengatakan okey, siapa nak hadiah-hadiah. Saya dan Silen berada di pintu masuk UPM untuk apa? Untuk kami berikan hadiah-hadiah. Kamilah berdua orang yang pertama sebelum ada squad. Sebelum ada squad. Kita orang berdua lah. Tak tahu. Sebenarnya. I remember first anniversary kita buat dekat PWTC. And to me it's like satu memang satu event yang bersejarah. Yang paling lama itu, bukan yang menang kereta ke? Yes, that is the thing. Kan kita, siapa yang mulut masin cakap masa tu? Siapa yang cakap? Tak, it's either Silen or me. I can't remember, but I think it was Silen, not me. Yang kita kata entah-entah nanti, sebab kita bagi, kita letak balang. Dalam balang tu ada berpuluh-puluh kunci, dan kita memberikan kereta kancil kan sebagai hadiah kan. So kita masa tu shortlisted 40 orang. So kita dah budget masa ni akan okay, lebih kurang 2 jam lah nanti Era Fazira datang, Chris Dayanti datang for our concert. Memang one big coup lah boleh dapat Chris Dayanti kan, dengan Ziana ke dengan Era, I can't remember. And then kita kat belakang semua dengan t-shirt Era, kita nak launch Squad Pro 2 Era and all that. Dan kereta kancil dekat situ. One of us said, tantang nanti kan orang first yang ambil kereta tu, bunyi beep-beep tu keluar. Memang betul jadi. Kita like, pakai remote control. Oh my god, pakai remote control tu memang betul. Orang yang pertama tekan tik-tik, kita langsung macam tak percaya. Like, biar benar. Kan? Did it ada just lagi, sound? Ada berapa orang lagi menunggu? 39. Tapi orang yang pertama tu dapat. Like, this is the shortest show ever. Masa tu Halim first sebab ikut she. Halim yang I suka masa meeting-meeting tu, kalau ada antara kita yang cakap benda yang tak senonoh atau yang tak masuk akal, the first thing kalau nak tahu Subi setuju ke tak setuju, rambut dia tercacak. Bila dia marah, rambut dia naik ke atas. Macam landak. Lepas tu ketawa gas, yes. Abang Subi, ketawa gas macam mana? Tak boleh dah. Sekarang gas mahal lah. What do you guys think? Bukan cakap pasal Era je lah, cakap tentang radio-radio lain yang sekarang banyak pelawak. I think Era juga yang start dulu, Kutsia. Kita ambil Apek. Yes, it started with Apek. And then we found Comedy Works. Itu kali pertama radio memanggil pelawak untuk jadi penyampai radio. Yes, sebab sejak masa sebelum tu lah. Yes, tapi sebelum Apek, kita memang bergabung dengan Senario. Ingat tak For Anugerah Era, I think For Anugerah Era 2 dan yang ketiga, memang kita bergabung dengan Senario pun. You know, dengan Lampet-Pet dan sebagainya. Sebab dia orang pun ada juga jadi penyampai anugerah. You know, and it worked really well. So then masa kita buat kan, every year kita akan buat satu focus group study and also LAB, the listenership advisory board, di mana kita akan tanya pendapat daripada pendengar. Okay, so kalaulah ada wish list, ada bucket list, siapa yang nak dengar kat radio? Tu yang nama-nama komedi macam Lampet-Pet dengan Apek tu keluar. So I cycle Apek keluar. Yeah, so from there it started. We tried to do it with the English stations too. We tried to call Harith, we tried to call Afrin Shauki. Tapi ramai, terus terang lah yang dia cakap kan, sebab we wanted them for breakfast. Then
you know, for stand up comedians, kerja diorang, diorang cari makan waktu malam for dinner shows. Hampir seorang pun tak boleh masuk studio pukul 5 tengah pagi. Impossible. Apa masuk pukul apa? Tak, kita pre-record dia. Oh, remember his segment was pre-recorded, you know. So he used to come into the studio. Tapi lepas tu susah juga, sebab bila senario ada show ataupun apa dia nak buat filem, takkanlah kita nak sekat dia punya periuk nasi kan. So we will encourage them to record. So dia akan pre-record, lepas tu kita akan siarkan on air, you know. So it worked really well. Tapi lepas tu it's like, yelah, citarasa pendengar pun berubah. Target apa ni, sasaran untuk pendengar radio setiap session pun dah berubah. Mentality pendengar sekarang pun dah berubah. You know, so it's very different. What worked with ERA, one of the things yang paling berjaya dekat ERA sebenarnya, membuatkan bukan sahaja golongan Melayu nak dengar ERA, tapi juga golongan dan bangsa lain, is actually all our sweepers yang guna P. Ramlee punya filem. Kita pakai snippet. Nia Enzo, yes, gaji ERA. Oh, yang kat sebelah. Ingat tak Masa-masa Manis? That was my favourite, sebab memang tu filem my favourite filem pun kan. Yang tu kita bekerjasama dengan Astro Shaw, sebab masa tu hak milik untuk filem-filem P. Ramlee was still under Astro Shaw at that time. So kita dapat surat pelepasan, and all our sweepers kita pakai. Lepas tu kita pakai daripada filem lain pula, Ali Setan, daripada filem Mekanik dan sebagainya. And it worked really well, because it was something yang satu radio station dekat Malaysia ni pun, walaupun when I was on hits, tak pernah buat. So you know that, I ini think untuk, that was part of the phenomenon. Untuk yang menonton tak faham sweeper tu apa, ialah antara lagu lagu, lepas tu kita ada macam tengah-tengah kan, Nia Enzo, Mata Gaji, Semati Lem, ERA. Lepas tu masuk lagu, itu sweeper. I ingat lagi Jamal ada cuba buat suara seksi ERA FM. I ingat lagi. Yes, the wish band. ERA FM. Tapi yang saya suka sangat tentang era-era kita selalu ada dikaitkan dengan konsert-konsert antarabangsa. Oh ya. Yeah. Memang yang kami tunggu ialah peluang untuk menontonnya di luar negara. Dan salah satu yang saya sehingga ke hari ini bencikan David Lau ialah kerana dia telah berjaya pergi ke Michael Bublé konsert di Canada. Kita melakukan undian kayu paling pendek, siapa yang pergi kan. Oh, dia dapat pergi Canada, saya pergi Indonesia je, okey. Maksud kau pergi LA, jangan banyak cakap. LA halfway. Aduh. Kau pergi LA halfway. Dengan ERA lah. Tapi satu yang I dapat pergi, thank you so much ERA, I dapat pergi Tokyo, Jepun. Interview kumpulan The Darkness. Oh, itu best. Lepas tu bila I pergi MTV show tu kan, kita tak tahu siapa artis, kita tengah duduk, tiba-tiba lagu Janet Jackson keluar. I cakap lagu je. Sekali Janet Jackson keluar, I'm like, oh my god. I ingat lagi, dia masa tu dia panggil J-Lo kakak dia. And then she was back for 2 years. Kusia, jangan lupa ya, kalau ada konsert J-Lo nanti you hantar I. Wah, masa tu rambut pun dia tukar, dia ikut J-Lo. Sebelum J-Lo, I only remember was J-Lo. Before J-Lo, come on, you can do it. You can do better than this. Come on, tak ingat. Artis yang I minat luar negara. Yang I ingat, Friends you tak pernah lepas. Friends I like, okay. Friends you tak pernah lepas. Artis ni bimbo-bimbo sikit. Come on, before J-Lo. Oh, Britney Spears. Oh my god. And she will hafal the song. Lepas tu dia cuba. Lepas tu kadang-kadang kan, sebab kan pilihan muda era kita ada. Lepas tu kita ada pilihan pejabat every hour kan, dia akan sneak in, dia akan masuk, dia selitkan juga lagu. Lepas tu I call dia, kata, kau ingat aku tak boleh tengok ke dekat komputer ni, berapa banyak kali kau main lagu Britney Spears? Takde kusia, orang pilih ni, asyik tunjuk facts tu. Mana kita, setiap seorang daripada kita dapat pulang keluar negara untuk tengok persembahan nanti. I dapat Indonesia, Sheila on 7, Jepun. Saya pun Jamal pergi LA lah. Itu khusus tak, ini untuk menonton konsert. Karen pergi mana, Karen? Saya pergi ni best. Saya pergi London dan juga Berlin. Berlin. Dublin. Oh. Untuk tengok persembahan The Course. The Course, yes. Dan The Jets. Kita Jets tak tahu dia sendiri. Cuma semua dapat lah. Lepas tu korang datang lewat. Tak, yang Halim dengan Jamal nak bising kenapa korang dapat pergi Amerika, okay, belajar kursus lagi. Dia orang macam dengki dengan kita lah, Jamal. Daripada dulu aku dah suspect dia orang dengki dengan kita. Tak, sebab korang tak bezakan AM dengan PM. That's why kita tak nak bagi-bagi lagi. Konsert kita tak pernah dapat lah, Jamal. Aku nak tinggalkan lah talk set ni. Come on. Okay. Masa ERA saya
dapat pergi ke Bangkok jumpa Ricky Martin. Michael Bublé tu Sina. Oh, Ricky Martin. Okay. Pergi dengan Kiran jumpa Ricky Martin. Tapi jumpa 2 minit je kot. Habis gambar tu je. Pergi 3 hari 2 malam. Tapi sesi bergambar. Tak apa, okey lagi. I pergi Singapore interview Norah Jones. Norah Jones punya tu, dia punya manager satu soalan, tak boleh tanya pasal bapa dia, tak boleh tanya apa yang dia buat hobi dia, tak boleh tanya buku apa dia baca, tak boleh dengar lagu, tak boleh tanya lagu favorite dia. In the end, I'm like, how are you Norah Jones? Oh, I'm fine. Your album's good. Oh, thank you. What was your inspiration? Empat soalan je. In the end, I'm like, kan, buang masa pergi Singapore nak interview Norah cakap Jones. Cakap pasal interview ni kan, Kusia ni betul lah. Sebab kan sekarang baru boleh bercakap kan. Sekarang baru nak cakap. I tengah on air, tiba-tiba dia call. Lina Ina, Krisdayanti dah sampai. Ha? Bila masa? Kenapa? Tak faham. Apa cerita? Krisdayanti, you interview? Bila masa you cakap I interview Krisdayanti? Sekarang, kena interview. Sorry Lina, I lupa nak bagi tahu. Bayangkan, soalan tak ready, apa tak ready, tiba-tiba Krisdayanti masuk studio. Sabar ya KD, aku nak tanya dia apa. Nak tanya apa kau siap? Tanya je apa-apa. Tapi ya, ad hoc, perkara-perkara ad hoc macam inilah sebenarnya yang buat kita lebih bersedia, lebih apa, lebih bersedia dengan soalan-soalan yang berstyle. Nah, siapa baik Krisdayanti jenis okey kan? Ya enggak apa-apa, dia suka lap tangan dia tau. Tangan dia ada peluh banyak. Ya enggak apa-apa, okey aja. Okay. Ingat tak ada satu artis tu you kena interview tapi banyak benda tak boleh tanya. Macam Norah Jones juga. Ni siapa? Anggun. Anggun ya. Banyak benda tak boleh. Yeah. Lepas tu masa tu you pergi ladies, dia pun masuk ladies, lepas tu you tanya, "Oh, is that your husband?" Lepas tu dia tanya, "How do you know?" Sebab masa Anggun, it was not common knowledge yang dia kahwin actually, dengan Mat Salleh tu. Anggun era she yang was mad about, she was like, "Kusia, you kena dengar," sebab dia ni minah rock sebenarnya. Walaupun dia suka Britney Spears, tapi there's a part of her yang dia Nika Adila semua dia tahu. Nanti dia akan bawa dekat aku, "Kusia, Kusia, lagu ni main best dengan lagu ni kat era." So dia bawa ni Anggun Cipta Sasmani. That I before Sasmi, that yeah. I did not Sasmi, I did not know her full name. Linda lah yang bagi tahu. I brought Anggun song into Malaysia. Oh, lomot dengan bangga. Dengan bangga saya menceritakan Sahara. Snow on the Sahara. Snow on the Sahara. And then lepas tu kembali. Lepas tu dia buat version Melayu apa semua kan. So I yang Kusia play this song. Sejak dari itu Anggun dikenali. Anggun tak apa, tak apa. You brought, you brought, you introduce Anggun, I introduce Amru Diab. Tak apa. Amru Diab. Oh ya, yeah. Dengan Pascal Mashalani. Yes. Was a nightmare to work with masa Anugerah Era. Masya Allah. Nak mention nama pun saya. Dia ambil jadi dengan kupu-kupu kertas. Dan Hanif sampai hari ini tak boleh nyanyikan lagu tu dengan ikut melodi. Tapi wait. Khairil dengan Faizal buat lagu. Lagu apa? Kau nak menyanyi? Oh, ya. Ya, lagu apa? Lagu apa? Kafi. Kafi, kumpulan Kafi. Kisah kau dan aku. Oh, ya. Sebagai penutup tentang trip konsert-konsert kan, Alim, I have to break your heart lah. Sebenarnya, I pun dapat pergi tau. I dihantar ke Jakarta untuk interview Ronan Keating. Oh. Era, after 20 years kena hantar. But wait, there's more. Ada. David, I dapat interview David Beckham juga. Dia buat persembahan bola dekat stadium badminton Ceras. Yes. I was there. Nak tengok gambar dia. Ada gambar lagi. Tengoklah berapa gig ni. Ini Madam Tussauds punya Rex. Kau nak pakai spek ke? Dah. Halim nak pakai spek. So you are alone. Sorry Halim, you are alone. I'm alone. So antara ramai-ramai ni Halim seorang tak dapat hantar ke luar negara. Oh my god. Okay. I did. Tapi bukannya untuk tengok konsert. Disebabkan kita telah dikencing oleh Salman Khan, ingat tak? Kita kena kencing dengan Salman Khan because masa tu dia nak bawa Warner Music was bringing in Salman sebab nak promote satu album untuk filem yang dia lakonkan. Is it Hello Brother? Yes. Yeah. Lepas tu kita ada buat satu kontes kan di mana pemenang-pemenang era dapat makan tengah hari dengan Salman Khan. Masa tu kita nak pergi dekat Saloma ke benda tak, kat corner Jalan P. Ramlee tu kan, dekat satu tempat makan tu. So kita we went and then Arbaz Khan dia pinjam, yes, abang dia. Lepas tu dia pinjam phone, dia kata I need to call Singapore. Dia pinjam phone adalah somebody from Warner PR bagi phone. Dia bercakap. Lepas tu I realise dia tengah bercakap dengan Aishwarya Rai because at that time they were dating. She was his girlfriend. Lepas tu dia kata, "Excuse me for a while." Terus dia pergi ke KLIA and terus pergi Singapore. And then we were looking for him. Warner Music was looking for him.
kita orang kena kencing. And I punya marah masa tu sebab THR punya winners got to meet him for meet and greet. Our winners were supposed to have lunch with him. So kita sudah kena pemenang tipu. Kita tak dapat lah makan dengan tak Salman. Tak dapat. Nak bersalam dengan Salman Khan pun tak sempat sebab member tu dah lari pergi Singapore nak jumpa girlfriend dia. So bukan, I punya marah. Bukan ini boyfriend Ashwara Rai ke? Saya ingat Jamal. Ceritakan Jamal. Jamal gila kat Ashwara Rai. Ada pagi-pagi saya kata, sebab terima kasih kerana mendengar era rentak muzik terkendali semua pagi Ashwara Rai. Dan saya selitkan nama dia tu dalam tu. Dan saya telah berjaya terlibat dalam penggambaran filem Hindustan. Oh God, I remember this. Yeah. I remember this. Dia jadi bodyguard. Polis. Polis, yes. Di Sunway Pyramid. Jadi wartawan yang betul kata kamu merupakan DJ Malaysia yang pertama terlibat dalam filem Bollywood. That's right. So you lebih awal daripada Roshamno lah. Technically speaking, yes. Sebenarnya datang situ pun sebab dapat tahu Dazwat Gambar dia akan bawa gambaran. So I datanglah dengan muka yang disenak tengok dia dalam ambil gambar dia. Kebetulan pula ada seorang manager produksi that approach. Excuse me, are you free? We need an extra for the role of a police officer. Huh? Don't ask anymore, man. Yes, I'm going. Oh, by the way, we can only afford you pay 100. Are you kidding? I'm going to pay you 100. Oh, itulah. Daripada menengoknya. Did you get to meet Ashwara Rai? You took picture with her? Okay. Sementara dia cari gambar, nak habiskan cerita yang tadi tu. So, I punya mengamuk. And actually, this is how I know Tony Fernandez ni orang yang baik hati. Because at that time, he was the head of Warner. So, I punya melenting. I mean, if you think I can scream on line 12, imagine how I was screaming dekat Warner people kan. I think dua tingkat tu semua dengar apa yang I cakap tau. I cakap, I don't care. Adrian, you tell Tony, call me later. I'm going back home now. So, okay, salam-salam. Lepas tu, I balik rumah. Then my house phone rang. Betul yang angkat, it was Tony Fernandez. Dia kata, I'm really sorry, we didn't expect Salman to do this. How can we make this right? Straight away dalam kepala, I want you to fly all the era winners to Bombay and see a Bollywood film studio. Straight away, dia tak hesitate. Dia kata, okay, we'll take them next month. Did that happen? Yes, and that's I went with the girls. Oh, what about and us? And they got, tak ada, you all tak pergi. Tak ada. Yeah. For me it's like, tak ada. I balik kampung jugalah tu. So kalau tidak, I boleh claim tau naik Air Asia. I bawa, masa tu ada Air Asia, dia dekat apa ni, Warner Music lagi. Yalah. So then, kita bawa lah. And the three girls were very lucky sebab kita bawa dia pergi the Bollywood punya film studio where they got to meet Karishma Kapoor. Dapat gambar dengan Karishma, dapat gambar dengan few other actors and all that. Itu Jamal. Jamal ada jadi polis. Dengan Amitabh Bachchan. Is that Ashwara Rai? No, that is Amitabh Bachchan, my dear. Oh yes, it is Ash. Yes. Yes, Ash, yeah. Amitabh Bachchan. Oh, I remember. Ajay Devgan, dia datang dekat apa ni, Astro punya kapak. My sister dengar, I tergamam. He's so handsome in person. Dalam gambar, dia tak lawa. But bila you tengok, dia punyalah tinggi. When he wears a suit, like, oh my god, like a model. I dengan sister I macam ni, tengah-tengah je dekat kapal Astro tu tengok Ajay Devgan. Itulah masalahnya Kusia. Tengok lelaki jangan tengah-tengah. He was the only one. Pergi dekat. He is the only one. Ask for the number. Tak boleh. Nanti I takut I kata, hi, I'm Halim Osman from Roda Impian. I takut. Hamana. Halim got a confession tadi sebelum Kusia sampai. What did you say to us just now, Halim? I did not say anything. You did say something. Linda. No, I said it's been 20 years. Okay. Since I jumpa KK, and she's not my boss. So hari ni hari yang pertama I jumpa you after 20. No. Dia tak habis ayat tu. Ayat no, tak habis. No. Dia ada Halim, because last time he told me, Kusia, we were not working together and you were not my boss, I would have loved to ask you out. So I nak tanya, is he going to ask me out for a date dia now? Kata, yes, it's that. Dah boleh ajak dating. Dia cakap tak jadi boss, dah boleh ajak dating dah. Malangnya, I have a new rule in my life. Don't date anyone from radio. I have to quit radio lah. What a sacrifice. Ooh. Halim, go and quit radio now. Very fast punya. I tanya, you all jawab, okay? Dalam era dulu, siapa paling kuat merajuk?
Ada. Paling kuat merajuk. Linda. Yeah. Linda on. Me? Yeah, Linda on. You were the youngest. Agreed. All agreed. Linda on. I was the youngest. Muda kan. Merajuk lah kan. Kan? Okay. That's me. Okay. Dalam era dulu, siapa yang kuat marah? Me. Kusya. Agreed. Totally agreed. Okay. Dalam era dulu, siapa playboy? Halim. Yeah, Halim. Okay. Dalam era dulu, siapa good boy lah, budak baik lah? Thank you, I know. Eh? Yeah, actually David lah. Yeah. I never yeah. late. Yeah. Yeah. I remember Kusya said, kalau kita dapat gabung kan David yang awal datang dengan karir punya idea, is something. The one perfect announcer. Okay, dekat era dulu, siapa paling rajin? I'd say Zealand. I would say Anne. I would say okay. Anne, Arwah Rafi. Anne, Arwah Rafi. And you also actually. Oh yeah. Sebab dia research dia punya petua ni. Wah, dia punya tekun research. And then dia akan minta orang facts. And in those days people will facts over kan. Halimah tersebut something. Kita buat research tapi tak tunjuk depan orang. Dulu kita pakai Netscape lagi, okay. Mana ada Google. Google belum wujud lagi masa tu. Kita pakai Yahoo dengan Netscape. Paling rajin air check Halim. Yes, I will agree. Air check, eh? Okay, Halim. Paling rajin, yes, yes. Okay, paling rajin air check Halim, yes. Selepas saya tinggalkan Astro, saya ada satu tong, apa ni, tapes. Lebih kurang. Suara you on air? 300 tape. Wah, wow. So, okay. Saya dah transferkan semua kepada punya laptop. Okay, so kepada so, kepada suara-suara anda selepas 20 tahun dengan harga tertentu kita akan diskon. Okay, siapa yang paling malas buat air check? Oh. Ada semua takut. Ada semua. It's a compulsory thing. Ya, yeah, compulsory. We made it compulsory. Oh, Linda. Bagi piala. Bagi awak tu. Paling malas buat air check. Because you don't want to face me and Subi. I don't like. Sebab kita habis on air, kita kena record kita punya rancangan tu dalam kaset. Waktu tu kaset. Kaset tu kita kena keluar. Keluarkan. Lepas tu kita mainkan balik kaset tu. Kutsi akan dengar. Dia akan condemn apa yang kita buat. Eh, bukan condemn. Oh, critique. Bukan condemn. Oh, critique. Okay. Critique. Yes. So, kita rasa tak sedap. Jadi, bila Kusia tanya, Linda, mana kaset? I lupa rekod Kusia. Sebenarnya. tapi bagi saya, air check tu is something yang memang bagus sebenarnya. Walaupun kebanyakan bagi tak suka. Tapi bagi saya, itu banyak improve. Bantu. Kita punya cara punya persembahan. Yes, yeah. No, I gotta say, era announcers were the absolute best world class. Bukannya sebab I, you know, berat sebelah. But you guys were better even than the team that I was working with and hits. Sebab, yes, I tengking. Yes, I brutal. Yes, I marah. But then you all didn't make the same mistake twice. You know, because I tak pernah tengok sebenarnya satu barisan penyampai, satu barisan personality yang begitu sayang sekali dengan pendengar. You know, so for me, that was amazing. In fact, our big boss, Encik Borhan dulu, Datuk, masa belum jadi Datuk kan. He used to go to the station meeting all the other stations. Lepas tu dia akan tam. Kenapa you all tak boleh jadi macam Era? Tengok, dia orang tu semua one family tau. Everything they do together. They eat together. They have meeting together. They go play football together. Why can't you all become like Era? Menyebabkan jugalah ada yang dengki dengan Era masa tu in the building. Sebab we were very close-knit family kan. Kita sangat close sampai anak-anak dia orang pun yang dah besar. Anak Khairin pun dah besar tengok. Anak Halim yang tak besar-besar. Wait, we don't know where they are. Eh, I ada satu confession tentang Halim lah. Ada satu hari tu masuk, tak tahu lah cerita dengan you all ke belum. Masuk studio ya, Abang Subi eh. Masuk studio kan. Kejap lagi ada satu surat ni tau. I was like, ni surat apa yang abang baca? Wahai Abang Halim, saya sangat merindui Abang Halim. Tidak bolehkah Abang Halim memaafkan saya dan siapakah apa yang terjadi? Siapakah wanita itu? Halim? I baca sampai habis. Lim siapa? Perempuan tu Lim? Jen. Apa surat tu? Warna apa? I don't know. Ada warna. Wait, the funniest thing is pendengar-pendengar yang paling psycho, either they went after Jamal or they went after Halim. Yeah, kebanyakannya something. Halim. Ada juga yang after order. Me. Yeah, oh yes, you yes, I remember. Okay, satu persatu saya cerita. Okay, yang Halim punya ada satu perempuan ni dikerja dengan Smart Shop masa tu dekat Sungai Wang. Dia terlampau gilakan dengan Halim sampai dia pergi beli satu cincin. Dia pergi tunggu dekat security guard kita.
orang dekat outside the tempat gate nak masuk kereta tu. Dia tunggu dekat situ. Lepas tu bila Halim tak keluar, because security call me, dan Halim kata, oh ini perempuan psycho yang she's been stalking him lah. Every time kita ada buat persembahan dekat Sungai Wang pun dia ikut. Dia ikut, lepas tu dia duduk kat situ, dia bertenung kat Halim. Ya Allah, ada minyak dagu ke tak, aku tak tahulah. So and then after that, dia bawa, dia hantar satu envelope dekat, dia bagi dekat Pak Gad, dia kata, nanti tolong bagi dekat Halim. Lepas tu Halim kira, ada benda eh? Ada cincin, dia kata, inilah cincin yang Abah Halim akan sarungkan di tangan Ina di hari pernikahan kami. Tu dia. Ya, yeah, lebih lah. And then tahu, so perempuan tu ditunggu dekat Pak Gad tu 3 jam sebab dia tahu Halim habis pukul 10. So in the end, kita dah get ready, Halim sorok dekat belakang kereta, orang lain tolong bawa kereta supaya hantar dia balik. And that girl, every car ni Pak Gad bagi tahu masa tu, dia kata, I remember Cik Mat was one of our security guys. Dia kata, ha, kot siap perempuan ni gila sikit lah. Siap pasal? Setiap kereta yang datang dekat tu, dia melompat kat depan kereta tu. Sebab dia tengok Halim ke tak ada dekat dalam kereta tu. So, in the end, she left. Jangan date wanita yang suka melompat depan kereta orang. Eh? Itu satu pengajaran. That's why Halim masih lagi dan single. Dan sanggup menunggu 3 jam. Jangan date Linda pula, this guy, wah dia kata dia anak Lord lah apa benda and all that. Kerabat. Ah, kerabat. Lepas tu tiba-tiba boleh masuk. Even you know how our security was very tight, you know, kan? Yeah. Tak macam mana dia boleh masuk dekat dalam tu. Lepas tu Linda call, she said he is downstairs. Saya tak tahu macam mana dia boleh masuk. I kata okay, tak apa, I can't go down right now. She said tak apa, I can handle him and tell him to go away. Sebab dia insist dia nak jumpa Linda. Dia cakap apa tau? Dia suruh turun. Dia cakap apa? Dia cakap kalau I tak nak dia, dia boleh halau I keluar negeri. Yes, dia kata I can get rid of you. Mm-mm. Lepas tu dia ludah dekat yeah, lantai depan security guard. Lepas tu dia belah. Tapi itu antara itulah orang-orang yang nak cuba dekati penyampai era. Yes. Bukan sekadar peminat, tapi lebih dari itu. Ingat kalau tak masa pesta bola era, kita sebagai satu-satunya wanita dalam keluarga era ni, kalau pakai cincin, kalau pakai subang, dia orang cuba tarik. Ingat tak? Sementara nak salam tu, sementara itulah dia nak cuba cabutkan. Ada sekali tu dia cuba, ada one small boy, dia cuma nak tarik punya cincin. Kata tak boleh, ni akak punya. Alah tak apalah kau, buat kenangan, bagilah. Tapi time tu kata, tak boleh, ni boyfriend aku bagi, mana boleh aku bagi kau. Time tu kita semua macam superstar gila kan. Tak raya aku siap kena ragu cincin. Tak not me. Satu DJ, satu bodyguard masuk ke Melaka Raya. Oh, I remember. Melaka yang digoyang. Wait, I remember. Subi kena raba. Masa kita apa pergi Subi? Melaka. You were silent about this. You did not make any report about this. Did you enjoy it? Dia kena raba. Lepas tu, he and his wife got separated. Lepas tu, kita nak naik daripada mall mana, entah tempat shopping dekat Melaka. And then, dia, he was like, where's my wife? Where's my wife? And I ingat lagi. Hence the expression, where's my wife? They mistake ke Subi for Halim sebab misal sama. Cuba terangkan bahagian mana yang kena raba tu. Okay, next. Yang raba tu lelaki ke perempuan apa Subi? Skip talk set. I pun tak ingat. Perempuan ke lelaki, I can't remember. Adakah perempuan yang sama yang melompat di depan depan kereta Halim? Ada some crazy stuff, you know. Yes. We had a lot of fun. Kita dekat era dulu, kita ada bergaduh sikit, ada masam muka, ada ketawa, ada gembira, ada sedih. Semua kita dah rasa kan waktu kita dekat era dulu. I just want to say this. We made era so strong fundamentally kan, secara asas, membuatkan era sangat susah untuk dikalahkan sekarang ini. Yeah. It's number one. So sekarang masing-masing, saya tahu Jamal masih lagi ke udara dalam rancangan malam-malam romantik-romantik tu. Ada peti ke tanda ke apa tu? Sinar Malam. Sinar Malam, Ganda 23, Kebabum. Kebabum. Dah 14 tahun dah. Halim, 14 tahun eh. Halim masih dekat Suria? Saya masih dengan radio yang ketiga, Suria FM. Saya buat weekend saja, hujung minggu saja, Ahad pukul 10 pagi. Grandstand Suria, 10 hingga 12, 10 pagi hingga 12 tengah hari. Khairil, sekarang radio dah tak ada eh? Last kali dengan Akim eh? Last kali dijemput untuk udara di Akim FM, menggantikan penyampaian mereka yang bercuti. Dan dah lama lah, itu pun dah cerita lama dah. So sekarang dah tak ada lagi. So sekarang saya buat FB Live saya sendiri dengan nama K Live. Dan insyaAllah saya akan explore benda ni lagi, banyak lagi. Dan saya ada perniagaan pakaian di Bangi. Kurta lah. Abang Subi radio lagi, Abang Subi? Sekarang ni berehat lah.
buat kerja kahwin pun ada. DJ DJ kenduri kahwin. Ah, DJ kenduri kahwin. Ah. David still radio? David punya radio last apa David? Last saya berhenti Sinar FM 1 hari bulan Ogos 2007. 9 tahun. Masuk era 1 Ogos, keluar 1 Ogos. So, oh, tu tak boleh lupalah. Lepas beberapa tahun, Engku Imran pula jemput David. I'm going to start a new station, PMFM Penang. So, masalah yang saya hadapi ialah belajar cakap bahasa utara yang Penang tu. Sampai sekarang saya buat show pengacara pun, you orang Penang ke? Apa yang habak-habak main ni? That's the challenge that I took. Tapi tu dah berhenti kan? Dah berhenti dah. Sekarang full time pengacara dengan event management. Okay, kalaulah ada satu stesen ni nak semula kita era ni, era lama ni balik semula, would you guys do it? Let's do it. Yeah, man. Yeah. Kusia says yes. Subi says yes. What about you, Halim? Yes, you I would love to be able to do a morning show with Jamal Jamaluddin again. Tapi Jamal tengah kerja kat sini ke, tak boleh kacau. Kita akan bayar siapa-siapa kerja dengan dia. Oh, nak bayar. Khairil? Yeah, why not? Tak tahulah. Kan? Boleh je, boleh jadi juga. Betul. Itu something yang menarik juga. Adakah kita akan sekali lagi melalui orang telefon, melalui line 12 dan marah-marah? Oh, tidak. Because itu kerja program manager. Gua dah tak buat kerja program manager dah. Personally, I miss radio. Dan radio sekarang ini membuatkan saya tidak mahu mendengar radio. So, saya mahukan radio kembali di ruang udara. Yeah. That's true. Because sekarang ni actually you don't hear the announcers, you tak dengar dia punya personality, you tak dengar dia punya bakat, you tak dengar dia punya pemikiran ataupun dia, you know, you don't hear that. Sebab sekarang ni terlalu banyak station, dia punya formula tu begitu very rigid. Nama station, lagu yang akan datang, kontes yang akan datang, habis. Itu je. So there's no, last time kita ada speed break, kita ada talk set. Lepas tu every hour mesti ada satu talk set yang panjang where you get to show your personality kan, where you can talk nanti about apa yang you minat ataupun apa yang diminati oleh pendengar dan sebagainya. I find that lacking nowadays. Ada pula station yang terlalu bagi banyak ruang untuk bercakap sampai talk set sampai 15, 20, 25 minit pun ada juga. Yang I tahu sekarang punya radio ialah mereka penyampai ni boleh buat benda yang saya dan kawan-kawan saya ni dulu tak boleh buat dulu. Korang tak boleh sebut. Diorang tak boleh sebut. I ingat lagi bahasa pasar is one of the things that Subi and I did not allow. Bahasa pasar memang tak dibenarkan langsung. Dalam satu ayat kalau saya masukkan satu patah perkataan bahasa Inggeris, Kusia akan bising. Itu semua kita tak buat. Bukannya dulu. Bukannya sebab I nak bising tau. Sebab Dewan Bahasa Pustaka yang akan bising dengan I. Yes. Tapi sekarang macam macam semua benda boleh. Sebab kadang-kadang kita akan fikir dia orang ni cakap dengan siapa. Ya. Itu yang kepada dia orang saja. Sebab radio luas kan, pendengar luas. So kita kena cari satu cara percakapan yang menghormati semua. Betul. Itu yang Pak Neil telefon rancangan FB Live K Live. Waktu tu Linda jadi tetamu undangan dengan Khairil. Pak Neil telefon dan Pak Neil cakap dia rindukan zaman era dulu. Sebab zaman kita dulu kita bercakap dalam bahasa yang betul. Yes. Anda yang ingin memenangi, anda, ini lagu untuk anda. Kami, saya, mereka. Korang tak ada. Korang tak boleh. Kamu tak boleh, aku, orang, kau tak boleh. I all, you all tak ada. Memang tak dibenarkan. So partner rindu. Macam mana Abang Subi cakap, dia rindukan radio. Partner pun cakap benda yang sama hari tu. And one of the things yang I banggakan juga, era dapat masuk apa ni, kartunis dalam surat khabar dua kali tak silap I. Pertama kalinya sebab kita ada, ingat what is the call yang kita buat where kita era rentak muzik terkini. Orang angkat phone dia kena cakap. Dia yang kena cakap era rentak muzik terkini. And I remember ada beberapa pejabat untuk kementerian di mana staff-staff dia apa ni kena marah sebab dia angkat telefon, bukannya dia cakap nama hello kementerian tu, dia kata hello era rentak muzik terkini. Lepas tu sampai keluar dalam paper yang PDRM pun kononnya angkat telefon, bukannya dia kata pejabat politik kata era rentak muzik terkini. So that was one, and then another one was
was about our traffic report. Sebab masa tu sebenarnya perkataan info traffic, info apa benda orang lain tak buat. Lepas kita dah brainstorm dan kita panggil info solat, kita pakai info traffic, tiba-tiba benda tu jadi satu trend. And sampai sekarang ni stesen-stesen lain pun, sampai TV station pun menggunakan perkataan yang sama juga. You know, info ini, info tu, you know, so squad, you know, and that was the, yeah. I mean, we started a trend. It's still alive. I ingat I buat kaki wayang. I yang namakan kaki wayang. Oh, best kaki wayang era. Kaki wayang era. I buat, okay, let's talk about segments. Okay, I buat kaki wayang era. I buat mulut laser era. My show petua di era. Halim? So, saya buat tiga perkara. Tiga perkara. Tiga perkara dot dot dot. Cerita Pak Mandeh. Hidik Jamal. Didik Jamal. Tersebutlah Alkisah. Yeah, I miss that one. Sebuah padang pasir. Oh my god. Seorang lelaki bernama Pak Pandey. Okay. Yeah. Karim buat apa, Karim? Saya buat Bilar Mudera. Kemudian saya buat, saya started Unplug di era dulu. Yes. Saya start dari mana panggil artis ekspedisi semua untuk perform secara Unplug. Dan sejak daripada mereka buat persembahan, semua artis tak sabar, teruja nak bawa alat-alat mereka untuk perform secara Unplug. Dan kita record dan kita mainkan radio, versi Unplug. Yang lain itu bagi saya something yang dan juga rock di era pun apa antara segmen yang saya udarakan lah. David ada buat segmen apa, David? Info cyber. Saya ingat segmen ataupun promo. Yes. Promo yang terbaik daripada Linda. Bapak ini siapa? Hello. Tak, suara Linda yang suara saya macam-macam lah benda yang masuk. Siapa? Asli Linda voice. Ya. One segment that I remember. Linda kan? Yes. Betul. Siapa? Hello. Ayah apa? T-Lady punya anak perempuan pun. Ya nak jawab. I pernah dekat airport dulu waktu era tengah ni kan. Tengah tunggu kapal terbang lah. Lepas tu ada orang tu datang. Kak Linda. Sebut era. Macam ah? Sebut era je. Era. Thank you, Mesian. I'm like, kenapa ni? Akak sebut era sedap. I'm like, oh really? Yang kita buat, teka bunyi. Yes. Bunyi dia sikit aja, masa suruh orang teka. Menang beribu-ribu. Yang I paling, as a manager masa tu memang pening kepala I jugalah, because the amount of illegal products ataupun barang-barang tiruan dan juga keluaran adalah magazine, adalah produk yang gunakan nama era. Just because we are era. Sampai kedai Tom Yum era pun keluar. Kita pergi kat tempat ni, you know, whatever. Semua tiba-tiba kita pergi semua era. But I remember sekali je yang kita kena sorok kita era. Sebab masa tu kita ada insiden dengan Istana Negara, di mana ada salah seorang daripada penyampai era salah announce. Dia salah umumkan kemangkatan Agong. And then I said, okay, sekarang ni kita kena dapatkan balik kepercayaan daripada para pendengar. So, jom kita pergi main bola. So, we wanted to do, kita pergi pesta bola era. Kita buat dengan, tak silap dengan siapa? Yes, dekat Melaka. Dengan Exis kan? And then, I masuk kedai nak beli barang. Sebab kita nak pergi hotel kan? One of those three star hotels yang kita duduk tu. I pergi belilah Milo, biskut semua. So, kita berhenti masuk. Masa tu kan, kita punya uniform is t-shirt era. Because wear it with pride lah kan? Kena pergi. I masuk, I kena marah dengan Uncle Baba Nyonya ni. Dia kata, You are the station that killed the king ah. I said, yes. Stupid. Dia kata, I just want to pay for my Milo and my biscuit. Okay. I masuk, I kata, everybody turn your t-shirt inside out. Naik bas balik, I kata, tukar t-shirt. Satu lagi kan, tanda kita dah capai percu kejayaan yang cemerlang adalah selepas anugerah era kat Genting yang pertama tu. Salah satu tempat yang saya selalu pergi masa tu ialah Petaling Street. Di situ saya jumpa diorang jual CD Anugerah Era yang satu. Mana you dapat ni? I beli sebagai kenal dan masih lagi ada. They pirate our show tu. Wow. Dijadikan CD. VCD? Dia jual VCD. Dia jual kan? Aku beli lah. Sebab kita sendiri pun tak dapat. Sekarang kita berjumpa dengan kita punya pendengar dengan cara yang lain. Linda dengan Linda on Table Talk, saya punya talk show ni. Halim still on radio, Jamal still on radio, Khairil ada FB live dia. Kutsia,
So I memang suka buat training daripada dulu. I think you all remember how I train every one of you on air. Lepas tu compliance training yang memang menjadi kegemaran dunia kan. Sebab compliance training tu sampai 3 jam. You know, so yes. Ada lagi orang dekat Astro yang text saya, we are sitting and listening to compliance, we wish you were here. Sampai sekarang ada lagi juga. So I one thing I realize is walaupun I'm not managing a station, satu, never say never. So I know I will come back to it. Cuma bring me back. Bila, yes, bila dan di mana, tunggulah. Ada beberapa plan dalam perancangan at the moment. I enjoy training people. So sekarang ni I banyak buat training for people to do public speaking dan juga untuk berkomunikasi dengan efektif, secara efektif. Sebab one of the things that I realise dalam dunia korporat yang selama lebih daripada 20 tahun, banyak masa yang sebenarnya dibazirkan sebab komunikasi itu tidak efektif. You know, whether it's either komunikasi melalui email yang tak ada dia punya principle communication yang efektif, tak letak deadline, tak letak waktu, tak letak dengan detail apa yang bos nak contohnya. And then also public speaking, makin lama makin banyak entrepreneur yang ada, banyak CEO yang nak buat TED Talks tapi hampir bila on stage. So I enjoy doing them. That. Yeah, I do that. Selain daripada tu, I punya lagi another company which is a jewelry company. Tapi kita sebenarnya jewelry company yang kita recycle balik. Kita gunakan balik jewelry yang selalunya this earring is one for example. These earrings are one for example. So the term yang kita pakai is reclaim jewelry. Supaya orang tak buang, you know, because plastik kebanyakannya jewelry especially subang, you know, that's why dibuat daripada plastik dengan besi. Those things do not biodegrade. So we try to recycle as much as possible. Dan kita wujudkan jewelry lain daripada yang lama tu. Maknanya kot saya sekarang tak ada langsung macam like what we're doing right now, macam Khairil ada the real life apa semua. There was supposed to be a show called DKMY. DKMY is Daphne and Kutsia Malaysia. So Daphne Nasir yang memang ada lama kenal dari tahun 90-an, masa saya kerja dekat Radio Music, dia kerja dekat THR. So we were supposed to get together actually and do a show that is targeted to women. So bayangkan macam Capital FM tapi versi TV and it's targeted to women. Okay. And it was supposed to be targeted to wanita-wanita bukan sahaja di Malaysia tetapi sebenarnya Southeast Asia. Malangnya Daphne, she was diagnosed with stage 2 non-Hodgkin's lymphoma in November last year, which is when we were supposed to start shooting our first season. So yang tu kena postpone lah. But dia baru habis chemo and now she's doing radiotherapy. InsyaAllah nanti hujung tahun ni apa yang kita sepatutnya buat last year we'll be able to do. And now I'm very excited to do this. I rasa sebenarnya timing dia amat bagus sebab sekarang ni actually dah banyak benda yang kita boleh buat yang dulunya tak boleh, tak dibenarkan. Malaysia baru ni, era baru. Yes, exactly. So you know, to me I'm very excited, especially when it comes talking about women's rights and you know what women can do. Sebab wanita ni banyak potensi sebenarnya, you know. And now especially with entrepreneurship, golongan wanita yang paling banyak berkecimpung dalam bidang usahawan. So you know, we want to bring information, knowledge and expertise to women. David, kenapa tak kita bila dengar bos bercakap semua macam kita dengar. She's got a feel ke udara style. David, you tak ada macam nak buat live FB ke apa ke? Tak ada, tapi tengok kawan-kawan macam Fafau, Krill buat pun kira seronok jugalah. Just do it. Because when I left Sina, lepas tu kembali ke PMFM selama 2 tahun, my wife say, you still got a radio heart. Yeah. I took myself. My wife said the same. Yeah, my wife said the same. Yeah. So is my wife. Oh, but where's your wife, Halim? Currently jumping up in front of other cars. Okay, guys, thank you so much. I think kita punya perbualan ni pun, I think dah lebih daripada sejam dan really, really appreciate you all dapat datang. Betul-betul tak sangka, you know, one very small studio set I have here, tapi you guys sanggup datang sebab nak jayakan reunion ni. Yeah. Apa message yang you all nak berikan kepada penonton-penonton Linda On Table Talk? Kita start dengan David dulu. Maybe your radio voice that we missed. Terima kasih kepada Linda On LOTT kerana sudi jemput kita semua untuk bersama-sama. Seperti yang diberitahu dalam sepanjang kita punya talk set ni, yang N mahukan kita bersatu. Ya. Yeah?
syukurlah we get together because of it's an idea daripada Anne dan juga Linda yang melaksanakan. Jadi harapan David pertemuan ni bukan yang pertama dan yang terakhir. Hopefully there are more to come. InsyaAllah. Yeah? Subi? Okay. Just that saya terlalu inginkan untuk mendengar radio semula dan memberikan apa yang pendengar hendak dan mendidik mereka tentang radio dan hidup. Memang saya impikan mendapatkan itu semula. Realisasikan Bang Subi. Right. Jamal, Jamal Michael Jordan, Jamal Aishwarya Rai, Jamal 23. Kebab bau. Dia dah pakai ayat saya tadi tu. Tu basically do what you love, love what you do. Itu aja. Okay, memang betul apa yang Mas Bi kata. Sekarang ni radio kehilangan live radio, a real radio. Ya, sebenarnya. Tapi waktu kami dah berlalu, kami dah melaluinya. We've been there, we've done that. Alhamdulillah, ia satu pengalaman yang sangat-sangat berharga. Dan saya ucap ribuan terima kasih kepada Linda On dalam LOTT ini, sesi ini. Kerana dapat menggabung dengan kami semula walaupun tak lengkap, tak 100% tanpa Silen Paul, tanpa Najman yang sepatutnya ada di sini dan juga tanpa oleh Hamen, Arwah Rafi. Tapi ini satu detik bersejarah, 20 tahun sejak kami pertama kali ke udara 1998 dulu. Sangat mengimbas kenangan ketika kami satu kumpulan, satu pasukan dulu, di mana kami bekerja bersama, menangis bersama, ketawa bersama. Hukum bersumpah. Yang itu jangan bersumpah, mati bersama tu tak nak lah. Okay, ya, satu kenangan yang manis, satu usaha yang baik oleh Linda On. Dan insyaAllah ini perkara ini atau reunion ini tidak berakhir di sini. InsyaAllah kami akan explore bidang-bidang lain, cara musik media sosial dan lain, dan kita akan terus bersatu walaupun kita tidak lagi bekerja di satu bumbung, tetapi kami secara batinnya kami masih lagi sejiwa. Ya, betul. Batin, ya. Terima kasih Linda kerana adakan perjumpaan ini. You know, this one 20 years in the making. Ya, yeah? Wow. Begitu cepat masa berlalu. 1998 ketika kita bermula, PM-nya adalah Dr. Mahathir. 20 tahun kemudian, PM-nya adalah Dr. Mahathir. Tapi dengan semangat yang baru. Mungkin daripada pertemuan hari ini, mungkin ada sesuatu yang baru akan lahir daripada kita semua. InsyaAllah. InsyaAllah. My turn pula ke? Ya, ya. Okay. Ada lipstick. Lipstick I kena dekat microphone. Okay, so for me it's like perjalanan radio dalam dunia radio ni yang paling manis ialah era yang paling bermakna ialah era, walaupun I dah bekerja dengan kebanyakan stesen radio dekat Malaysia ni, but the era journey is the sweetest. It was an adventure, it was a life, it was a family, it was my best relationship, you know. Masa kita dekat era dulu, I tak boleh nak nafikan, kadang-kadang kita ni lebih rapat daripada adik-beradik sesebuah keluarga sendiri, kadang-kadang lebih rapat daripada suami isteri dengan keluarga. I mean, and your relationships, you know, with the radio station, with the brand, with our listeners, kan? So ialah sesuatu yang begitu bermakna, you know, yang tak lah, banyak sangat, you know, we went through so much and we achieved so much, you know. To me, sampai sekarang pun 20 tahun kemudiannya, I tak nampak mana-mana station yang lakukan perkara yang sama seperti era, because a lot of the stations that came after, it just imitated era. We created something completely new that other people followed. So, you know, for me, it's like perjalanan yang paling bermakna lah dalam hidup professional I untuk dunia penyiaran ni. So, and yes, I will say never, mungkin satu hari nanti, mungkin sooner rather than later, I think we will be back together again, one way or the other. Yeah, InsyaAllah. Dan guys, so thank again, you Linda. Thank you for inviting all of us. Yes, thank you very much. InsyaAllah kita jumpa lagi. Dan ni Hari Raya kan, selamat Hari Raya. Maaf saya batin sejak 20 tahun lepas punya dosa-dosa. Yeah.
forgiven eh. Kita akhiri kita punya sesi reunion Era di Linda on Table Talk ni dengan sedekahkan Al-Fatihah buat kawan-kawan kita di Era yang telah pergi meninggalkan kita terlebih dahulu. Khairul? Kita hadiahkan Al-Fatihah buat junjungan besar kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kepada guru-guru kita, kepada kedua ibu bapa kita ya, dan khususnya kepada Allahyarham Rafi Mansur, kepada Allahyarham Nadira Azizan yang tidak dapat bersama dengan kita dan yang telah dijemput oleh Ilahi awal-awal lagi daripada kita. Jadi sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Wa ghairil maghdubi 'alaihim. Amin.